Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita kongsikan ubat kesedihan. Manusia hatinya sentiasa bersulaman antara gembira dan juga bersedih. Kita kongsikan pada hari ini bagaimana mengubat kesedihan supaya kita tak jatuh dalam kesedihan dalam tempoh waktu yang lama. Kerana kalau kita biarkan diri kita dalam kesedihan dalam waktu yang lama, ditakuti ada bisikan-bisikan syaitan, akhirnya jatuh kepada disorder ataupun ketidakseimbangan emosi dan akal, jatuh kepada tidak ada kehilangan kewarasan dalam kehidupan kita. Okey, jadi hari ini saya nak kongsikan amalan seterusnya, macam mana mengubat kesedihan. Okey, kali ini kita nak kongsikan bagaimana kesedihan ini boleh diubat dengan cara kita tarik nafas. Okey, jadi maknanya pakar psikologi, psikiatri juga menganjurkan untuk kita mengambil nafas supaya badan kita cukup oksigen. Saya cerita dulu konsep oksigen dalam badan ini. Kita hari ini maknanya menghirup udara, sebenarnya 21% adalah oksigen dan 79% lagi nitrogen. Sebenarnya 78 poin dia ada argon dan ada juga gas-gas yang lain sikit. Tapi kita kira nitrogen lah 79%. 21% oksigen dan 79% adalah nitrogen. Okey. Jadi badan kita ni perlukan oksigen. Sebab apa? Seluruh sel-sel dalam badan kita, tubuh badan kita ni memerlukan oksigen. Nak senang faham, dia makan, maknanya perlukan makanan lah. Makanan tu adalah oksigen dalam otak kita, badan kita, semua seluruh sel-sel dalam badan kita perlukan oksigen. Sebab tu kita perlu bernafas dengan cara yang betul. Jadi apa yang berlaku? Kalau seorang itu sedih, kalau kita lihat, maka sistem pernafasannya agak tidak betul, dia akan agak laju-laju. Jadi apa yang berlaku? Dari dalam kita punya kerongkong ini, apabila kita sedut dengan laju, maka dia ada dipanggil dead air space. Dead air space ni kawasan apabila kita hirup oksigen, kemudian kita keluarkan karbon dioksida. Karbon dioksida 21% adalah oksigen, yang jadi karbon dioksida lebih kurang dalam 5% lagi, maka keluar karbon dioksida. Dan kalau orang nafas yang agak laju-laju, maka maknanya karbon dioksida itu yang disembuskan dan dia masuk balik dalam badan dia. Itu yang menjadikan apabila orang yang kesedihan, nafas tidak menentu, oksigen dalam badan dia jadi tidak menentu, dia akan jadi pening kepala, dia akan jadi macam nak muntah, dia akan jadi macam narrow vision. Mana visionnya jadi macam sempit, tak boleh nak besar, tak boleh fikir kadang waras. Itu kadang-kadang maknanya orang boleh jadi tikam orang dan sebagainya. Dia akan jadi mana sempit dada dia akan jadi macam nak pitam. Sebab apa? Sebab maknanya oksigen yang ada dalam badan tidak diseliakan dengan bagus. Jadi sebab itulah pakar psikologi, psikiatri dan sebagainya, bila orang berada dalam kesedihan, anxiety dan sebagainya, dia suruh untuk kita ambil nafas. Jadi maknanya ambil nafas panjang-panjang supaya kita ni supaya oksigen cukup dalam badan kita. Dan saya nak cadangkan, biar kita hembuskan karbon dioksida lebih banyak lagi daripada kita sedut nafas kita. Saya akan kongsikan, dan juga kita kongsikan juga ayat nafas yang diijazahkan kepada saya ijazahkan kepada kita semua, yang diberikan kepada saya berikan kepada kita semua, iaitu daripada surah At-Takwir ayat 16 dan 17. Pendek saja ayat itu. Okey, so saya tunjukkan cara praktikal. Okey, kita baca dulu selawat 3 kali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kemudian kita baca bismillahirrahmanirrahim. Wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Pendek aja. Kemudian kita pun tarik. Okey, tarik nafas kita. Kalau kita tarik 3 saat, kita berhenti sejak 3 saat, kita hembus 2 kali ganda, hembus 6 saat. Contoh, saya tarik 3 saat. Kita berhenti 3 saat. 1, 2, 3. Saya hembuskan 6 saat. Berhenti lagi 3 saat. Kemudian saya tarik 3 saat. Tahan 3 saat. 1, 2, 3. Saya hembus 6 saat. Saya berhenti 3 saat. Saya tarik lagi.
berhenti dan hembus. Maknanya tarik nafas dan hembus 3 kali. Maka cukuplah satu set kita panggil. Maknanya selawat 3 kali, ayat surah At-Takwir 3 kali, kemudian kita nafas tu 3 kali. Dan ketika kita tarik nafas tu, kita niat, ya Allah berikanlah kebaikan-kebaikan daripada-Mu ya Allah. Ketika kita hembuskan, ya Allah, Kau buanglah benda-benda tak baik dalam diri kita ni ya Allah. Dan diri aku ni, buangkanlah benda-benda tak baik. Jadi kalau ada benda-benda yang tak baik kan, maksudnya ada penyakit-penyakit, mudah-mudahan Allah keluarkan daripada badan kita. Kan? Jadi saya ada sedikit pengalaman ketika saya dapat ijazah atau saya dapat amalan ini, saya kongsikan dengan ramai orang. Dan Masya Allah, ramai testimoni-testimoni iman yang datang, cerita balik bagaimana benda-benda sampai benda-benda sihir, benda-benda saka kalau kita panggil kan. Sebab sihir dan saka, benda yang tidak dibahaskan oleh Ain dan sebagainya, tak dibahaskan oleh ahli psikologi atau saintis, tapi benda tu wujud dan memang ada. Keluar sungguh. Memang keluar benda berbulu daripada mulut pernah kan. Mana ada orang yang maknanya dia kena sawan berpuluh tahun, dengan izin Allah dah setahun dia tak kena sawan lepas mengamal dengan izin Allah dengan mengamalkan ayat Quran, ayat nafas. Sebab Allah sebut dalam Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Kami turunkan Al-Quran itu sebagai penyembuh bagi kamu tu. Jadi ayat Quran. Jadi kita gabungkan antara saintis supaya kita bernafas dengan ayat Quran. Okey, kita buat lagi supaya kita faham benda ni. Jadi kalau kita ambil nafas 4 saat, kita hembus 8 saat sekali ganda. Kalau kita ambil nafas 5 saat, kita hembus 10 saat sekali ganda. Contoh kalau saya nak buat ambil 8 saat saya mulakan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza as'as was subhi idza tanaffas, wal laili idza as'as was subhi idza tanaffas, wal laili idza as'as was subhi idza tanaffas. Saya putar nafas. Tahan sejak 3 saat. Deep breathing maknanya habis tu set kita buat lagi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas, wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas, wal-laili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Maknanya kita sekali ganda kan? Dan kita niatkan ketika kita tarik, ya Allah berilah kebaikan-kebaikan. Ketika kita hembus, keluarkanlah benda-benda kesedihan ke apa semua, keluarkanlah berdiri aku ni ya Allah. Amalkan insya-Allah mana sebagai ubat kesedihan, bukan saja badan kita sudut oksigen tu cukup, otak kita cukup oksigen. Maknanya diri kita cukup oksigen. Tapi keberkatan ayat Quran itu menjadikan juga kita sentiasa dirahmati dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini antara satu ubat kesedihan yang dicadangkan juga oleh psikologis kita ketika kita sedih dengan cara deep breathing ini. Tapi kita tambahkan dengan ayat Quran. Mudah-mudahan ada keberkatan insya-Allah. Saya Ustaz Muhammad bin Abdullah Al-Amin mendoakan kita semua supaya terus diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.